Selamat datang ke LDZ Industry Showroom. Di sini, tuan puan boleh melihat sendiri dengan lebih dekat material yang kami gunakan. Kami menggunakan selokal lattice composite atau lebih dikenali sebagai CLC foam yang mempunyai pelbagai kelebihan antaranya kalis air, ringan, tak mudah terbakar, tak reput dan pelbagai lagi. Kami juga akan memberikan waranti selama 5 tahun. CLC ini mempunyai sirim untuk ketahanan. Di showroom ini, tuan puan juga boleh melihat ketebalan kalis yang kami selalu gunakan iaitu 25mm dan 15mm. Selain daripada divider, CLC foam ini juga boleh digunakan sebagai decorative staircase, decorative ceiling, mini-mini rock dan sebagainya lagi. Disebabkan CLC foam ini terlalu banyak kelebihan, CLC foam ini boleh digunakan di outdoor ataupun di indoor. Jika tuan puan mahu mendapatkan idea untuk menghiasi rumah tuan puan boleh datang ke showroom kami di setiap alam.